Ya, Putih Putih minta semua warga Kelantan maafkan Putih. Itulah ya. Eh, ada salah silap Putih minta maaf. Itu saja. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah sama datang ke lagi ke channel saya jelah channel kita. Okey, baru-baru ni. Okey, Pok Teh. Allah kata macam ke terlebih lah. Okey. Tak over sikit lah. Kan? Berkenaan dengan luar perasaan dia. Okey. Ketidakpuasan hati dia kepada penjual-penjual motor dan kereta lah. Khususnya kepada warga Pantai Timur iaitu Kelantan. Kan pasal harga lah. Tak ada lah nak libatkan warga Kelantan ke apa semua, tak ada. Jadi Pok Teh baru-baru ni Pok Teh buat video siap maki-maki lagi lah kalau ikutnya. Kan menggunakan bahasa kasar. So Pok Teh mungkin terlebih dan mungkin orang kata mengikut perasaan sangat. Okay. Dan kau tengok video tadi, Pok Teh minta maaf lah kepada semua warga Kelantan punya khasnya lah. Dan kita tengok Pok Teh lebam biji muka. Allahuakbar. Mungkin dah kena tumbuk oleh orang Kelantan ataupun saya pun tak pasti lah. Tapi orang kata agak keterlaluan lah kan. Okay. Pok Teh mungkin silap faham, silap cakap sepatutnya. Tapi tak apa. Pok Teh dah minta maaf, dah buat minta maaf secara terbuka dekat ruangan TikTok baru ni. So, jom kita tengok video penuh bersama-sama saya. Orang kata pengakuan minta maaf lah. Okay, permohonan minta maaf kepada siapa tu? Seorang perempuan tu, Cik Tun ke apa? Mek Tun ke apa? Dan juga warga Kelantan. So, semoga semoga menjadi peringatan kepada kita semua. Okay. Takat tu jangan orang kata ikut perasaan sangat. Kan sampai boleh menggerus perasaan orang lain. Okay. So, jom kita layan video ni. So, apa komen korang? Let's go. Zaz. Selamat petang semua. Okey, Pok Teh nak bagi tahu sebelum ni Pok Teh ada isu lah ya dengan beberapa orang seller di Kelantan, terutama sekali dengan Cik Na lah. Buat Pok Teh membuktikan pasal harga barang. Jadi Pok Teh tak sangka pula isu makin lama makin panas. Jadi dalam isu tu Pok Teh memang betul-betul Pok Teh tak sengaja. Jadi Pok Teh minta maaf lah terutama sekali kepada Cik Na lah. Pok Teh mengaku Pok Teh silap. Pok Teh mengaku Pok Teh salah, Pok Teh silap. Jadi Pok Teh minta isu ni tak berpanjangan lah. Dalam isu tu Pok Teh memang Pok Teh niat Pok Teh memang nak membuktikan pasal harga lah. Tak ada lah nak libatkan warga Kelantan ke apa semua, tak ada. Jadi Pok Teh minta kepada semua warga Kelantan maafkan Pok Teh. Dan apa yang berlaku sehari dua ni Pok Teh minta maaf ya. Dan Pok Teh nak pergi tahulah dalam masa terdekat Pok Teh ada marilah jual air di Kelantan. Pok Teh harap warga-warga Kelantan terimalah kehadiran Pok Teh. Walaupun tak nak beli air Pok Teh pun tak apalah, janji maafkan Pok Teh ya. Pok Teh minta maaf kalau Pok Teh ada salah, ada silap dengan isu-isu sebelum ni, dengan terutama sekali dengan Cik Na lah. Pok Teh minta maaf lah Pok Teh. Tu tegang Pok Teh cakap Pok Teh tak sengaja. Itu saja. Pok Teh tak nak berpanjangan. Dan Pok Teh berjanjilah berkenaan dengan seller-seller, harga-harga jualan daripada seller-seller Kelantan ni, Pok Teh minta maaf. Pok Teh betul-betul tak sengaja. Dan Pok Teh mengaku kesilapan Pok Teh. Pok Teh harap benda ni memang tak berulang lagi lah ya. Pok Teh minta semua warga Kelantan maafkan Pok Teh. Itulah ya. Kata-kata terakhir Pok Teh, ada salah silap Pok Teh minta maaf. Itu saja. Assalamualaikum.
Okey, assalamualaikum. Selamat petang semua. Okey, Putih nak bagi tahu, sebelum ni Putih ada isu lah ya, dengan beberapa orang seller di Kelantan, terutama sekali dengan Cik Na lah. Sebab Putih